Kembali lagi bersama kami di Liga Bola Kita. Berita gembira buat peminat-peminat bola sepak Harimau Malaya. Hari ini jersey baru skuad kebangsaan diperkenalkan kepada umum di Ibu Negara dalam satu majlis pagi tadi. Mengekalkan warna tradisi pasukan negara, warna kuning jersey keluaran syarikat sukan terkemuka Amerika Syarikat Nike kali ini turut didatangkan dengan warna kuning dan juga hitam. Diadakan di butik football Republic Sunway Pyramid, majlis pelancaran tersebut dirasmikan oleh Presiden Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM Datuk Hamidin Mohamad Amin. Warna kuning yang sememangnya sinonim untuk aksi di gelanggang sendiri menjadi pilihan FAM dan Nike untuk menggunakan jersey serba hitam. Jersey tersebut turut didatangkan dengan rekaan unik pada permukaannya dan turut disertakan dengan kolar bulat berwarna hitam. Untuk jersey kedua pasukan negara ataupun khusus untuk perlawanan yang diadakan di tempat lawan pula, warna serba hitam menjadi pilihan kali ini. Bagi jersey penjaga gol pula, kini berwarna hijau tanpa sebarang corak bagi menggantikan warna kelabu yang digunakan sebelum diperagakan oleh Ahmad Sihan Hazmi, penjaga gol kebangsaan yang juga merupakan penjaga gol pasukan Negeri Sembilan. Jersey ini dipercayai bakal digunakan kali pertama pada perlawanan persahabatan sebelum bermulanya aksi Piala AFF 2022. Sementara itu, kecemerlangan bintang muda Selangor Muhadi Azmal menjadi nadi ketika pasukannya mencatat kemenangan ke atas Terengganu malam tadi. Pemain berusia 21 tahun itu kini memainkan peranan yang cukup penting buat The Reds Giant apabila seringkali mendapat tempat dalam kesebelasan utama pasukan. Beliau jelas menampilkan persembahan yang luar biasa apabila menyumbangkan 3 bantuan gol menerusi sepakan penjuru sekaligus memberi bekalan selesa buat anak didik Tan Cheng Ho berkunjung ke Terengganu nanti. Selangor berjaya menewaskan Terengganu 3-1 malam tadi sekaligus berjaya menumbangkan keampuhan pasukan Terengganu FC yang begitu kebal musim ini. Dan Selangor harus berhati-hati pada perlawanan timbal balik di Terengganu nanti jika bercita-cita ingin beraksi di perlawanan akhir seterusnya memburu kejuaraan Piala Malaysia buat kali ke-34.